Hey guys, I'm Jason and today I want to tell you guys about my desk setup. Boy, mentang-mentang buat video desk setup kena cakap bahasa orang putih Jangan bising. Shh. Apa khabar semua? Jason Smashpop di sini. Okey, jom kita lihatkan desk setup saya ni, okey? Okey, sebenarnya kan projek desk setup ini kan sudah pun dimulakan sejak MCO tahun ini tau. Lebih kurang bulan 5 macam tu lah. Lepas tu sekarang dah bulan 12, okey. Baru saya dapat kumpulkan semua komponen-komponen yang saya perlukan untuk desk saya ini, termasuk kerusi saya yang baru saya dapatkan minggu lepas je. Okey, jom kita lihatkan desk setup saya. Okey, jom kita mulakan daripada bahagian atas sampai ke bawah, okey. Di atas dinding ni sebenarnya saya sudah pun letakkan dua rak besi. Dua rak besi ni sebenarnya saya dapatkan daripada Ikea, okey. Murah saja. Lepas tu di atas rak ini saya tak nak letakkan benda-benda yang besar, okey. Cuma peralatan-peralatan ataupun dekor-dekor, benda-benda cantik sahaja seperti ukulele saya ni. Okey, dan juga AirPods Max. Bukanlah AirPods Max, okey, tapi AirPods untuk gergasi. Lepas tu ada pula saya punya kawan dua ni, Woody dan juga Buzz daripada Toy Story, okey. Di sebelah rak besi kita boleh nampakkan ada ilustrasi saya. Ini sebenarnya kan ilustrasi saya yang menunjukkan saya adalah seorang YouTuber. Ilustrasi ini dihasilkan oleh Instagramer dengan nama Foxes Studio. Dia ni memang pandai tukarkan gambar-gambar menjadi ilustrasi seperti ini. Okey, lepas tu kita lihatkan ada apa di atas meja saya, okey. Kita lihatkan dari kiri ke kanan, okey. Kita ada pokok. Pokok ni adalah pokok kecil yang tipu-tipu lah, okey. Kononnya kawan hijau tapi dia tinggi sikit, okey. Lepas tu benda ni saya beli dari Shopee. Senang je carikan, okey. Tumbuhan besar untuk bilik, dapat dah, okey. Di sebelahnya kita boleh nampakkan ada lampu bedside Xiaomi ataupun lampu tepi katil, okey, RGB, di mana kita boleh tukar-tukarkan warnanya berdasarkan kamu punya mood lah, perasaan lah, okey. Dan selepas tu ini adalah sangat penting komponen yang menghasilkan suasana yang best, speaker, okey. Sebenarnya saya dah buat banyak kajian tau untuk mencari speaker yang best dengan audio yang berkualiti dan juga dengan bass yang kuat, okey, untuk bilik saya ni. Akhirnya saya terjumpa okey, speaker Ruark audio ini. Ruark audio ni kan saya memang sukakan dia punya design sebab ia diperbuat daripada kayu, okey. Lepas tu dia punya bunyi ni merdu sekali. Lepas tu ada pula bass yang kuat, sesuai untuk kita tengok Netflix, nak dengar Spotify dan sebagainya. Tibalah masa kita lihatkan benda yang paling besar di tengah-tengah meja saya ni. Ini adalah skrin melengkung 34 inci daripada Samsung. Kenapa saya dapatkan skrin ini dan bukan skrin-skrin yang lain? Sebab benda ni mempunyai Thunderbolt 3 di mana kita boleh menggunakan kabel USB Type-C, okey, untuk mengkuasakan ataupun untuk menguasakan kita punya MacBook saya ni, okey. Paparan yang anda lihatkan di skrin saya ini sebenarnya adalah daripada MacBook saya, okey. Cuma saya cocokkan satu kabel sahaja USB Type-C. Saluran akan disampaikan ke skrin besar ni dan pada masa yang sama skrin besar ini akan mengecaskan saya punya MacBook Pro 16 inci. Selepas tu kita boleh lihatkan di bawah skrin saya ni ada wireless charger ataupun pengecas tanpa wayar Magsafe. Maklumlah kan iPhone 12 Pro Max yang saya gunakan ni boleh menggunakan kuasa Magsafe. Lepas tu kita lihatkan ini adalah pencarian saya yang paling saya gembirakan. Kenapa tahu? Sebab saya dapat carikan rak kecil untuk atas meja yang ada 2 tingkat ni, okey. Sebenarnya dia punya saiz ni ngam-ngam tepat, okey. Boleh letak saya punya LaMetric clock. LaMetric clock ini adalah
jam digital. Okey, jam digital ni dia boleh tunjukkan saya punya bilangan pelanggan YouTube channel saya. Selain daripada itu, benda ni juga boleh tunjukkan subscriber ataupun follower untuk Instagram. Kita boleh dengarkan muzik daripada Spotify dan sebagainya. Okey. Sebelum ni saya dah buat video tentang LaMetric clock ini. Okey, anda boleh pergi carikan video tu di dalam channel saya. Okey, tibalah masanya untuk kita lihatkan benda-benda yang ada di depan skrin saya. Okey, bahagian sini. Apakah benda ni? Ini adalah papan kekunci ataupun keyboard Logitech MX Keys untuk tahun 2020. Ini adalah siri profesional diorang. Okey, ini adalah keyboard MX Keys terbaru untuk Mac. Diorang juga ada versi untuk Windows. Dan of course lah kan, ada papan kekunci warna kelabu ataupun space grey. Kenalah dipadankan dengan trackpad Apple berwarna space grey. Okey. Lepas tu, alas meja saya ni adalah daripada Lazada. Okey. Okey, tiba masanya kita lihatkan saya punya meja kayu ini. Okey, susah sangat saya nak carikan meja yang bersaiz 180 cm yang ngam-ngam untuk saya punya saiz dinding ini. Okey, sebenarnya ini bukannya untuk meja komputer. Ini sebenarnya adalah sekeping kayu untuk digunakan sebagai meja kaunter di dalam dapur. Okey, nama dia KARLBY, KARLBY. Saya carikannya di Ikea. Okey, anda juga boleh carikannya di Ikea. Dan benda ni juga disokong dengan dua sistem laci Alex drawers. Alex drawers ini adalah laci yang sangat-sangat popular di kalangan YouTuber. Sebab YouTuber dah try kan, kata laci ini memang best dan juga ada banyak tempat-tempat simpanan. Okey, laci sebelah kiri saya letakkan benda-benda gadget-gadget ataupun aksesori. Laci sebelah kanan pula saya letak pensel, saya letak pen, saya letak thumb drive dan juga semua saya punya earbuds wireless ataupun TWS. Dan laci favorite ataupun laci kegemaran saya, of course lah, laci yang kat bawah tu ada snack, ada keropok. Malam-malam tengok Netflix, kenalah makan keropok. Tidak lupa juga, okey, baru-baru ini saja saya sudah belikan satu hard disk 12 terabyte. Memang besar sekali untuk simpan video-video yang macam ni lah. Okey, saya letakkan hard disk WD ini di bawah meja saya supaya tak payah tengok, sebab memang tak payah sentuh pun. Okey. Okey, yang last sekali, kerusi saya ini. Okey, nampak kerusi saya ni? Memang cantik sekali. Dia nipis tapi cushion dia memang sedap. Okey, dan design dia ada orang cakap macam Stormtrooper dalam cerita Star Wars kan, tapi ada juga yang cakapkan dia punya design ni macam kerusi Captain di cerita Star Trek. Okey, sebelum saya akhiri video desk setup saya juga nak cakapkan di belakang meja saya ni anda boleh nampakkan ada cahaya lampu-lampu yang berwarna-warni kan. Sebenarnya ini adalah lampu Yeelight daripada Xiaomi jugalah. Okey, dia ni benda ni panjang tau. Lepas tu dia datang dengan selotip yang anda boleh lekatkan di mana-mana sahaja. So saya lekatkan di belakang meja supaya kita boleh nampak ada cahaya-cahaya ni yang boleh bertukar-tukar warna. Biar saya buat demonstrasi sikit. Okey, hey Google, switch off light strip. Hey Google, switch on light strip. Hey Google, change light strip color to green. Okey, itu sahaja video desk setup saya. Harap anda semua suka dan juga sudah tahu kan macam mana rupa meja kerja saya. Di sinilah saya buat kerja. Sekiranya anda sukakan video-video macam ini, okey, sila langgan ke channel ini. Kita boleh borak-borak gadget setiap hari. Tekan butang merah di bawah video ini, okey. Tekan butang loceng kalau yang sudah melanggan, okey. Harap-harap kita boleh capai 100,000 pelanggan tidak lama lagi. Okey. Dan jangan lupa juga untuk kongsikan video ini kepada kawan-kawan anda, kepada kawan-kawan, kepada jiran-jiran, kepada keluarga dan sebagainya. Ikuti saya juga di TikTok dan juga di Instagram @smashpop. Jumpa anda di video seterusnya.
Yo.